So, apa yang nampak akan berlaku kepada kita? First, untuk kita yang bekerja ataupun buat bisnes, kita bayar zakat. Zakat tu dibayar secara personal. Ada nama kita di atas resit pembayar zakat yang kita buat ke pusat-pusat penghutang zakat. Contohnya macam lembaga zakat selangor. Dan based on the resit kita bayar tu, kita boleh dapat rebate cukai. Tapi, bila kita guna kaedah baru ni, kita akan kurang bayar zakat. Jadi adakah kita tak boleh claim membayar zakat kita ni yang telah dibuat oleh ASMB pun siap-siap bila kita nak file untuk kita punya cukai. Yalah kan sebab zakat tu ASMB dah tolong bayarkan. Sama lah kes ni dengan tabung haji di mana some people said that aku lebih sanggup bayar sendiri supaya aku boleh bayar zakat sendiri dan aku boleh claim rebate cukai daripada At <laughs> Tapi on the positive side, dividen bersih kita pun akan meningkat dan kita akan ada lebih banyak modal untuk dilaburkan. And positive untuk pihak SMB pula, diorang pun boleh kurangkan the cash outflow bila pelabur-pelabur ini keluarkan dividen untuk bayar zakat. Jadi lebih banyaklah duit maintain dekat dalam tabung ASB. On top of that, bila kita pun dah tak claim rebate daripada LCN sebab kita tak bayar zakat secara individu, LCN pun dijangka akan dapat kutip lebih banyak cukai. Tapi tak salah ya untuk you kalau you tak nak bayar kat Malaysia you bayarlah dekat Lembaga zakat Selangor ke mana-mana. Whatever that you pay, you boleh claim daripada cukai yang you perlu bayar. So, maknanya now you bayar lebih banyak zakat. So sekarang ni dah nak hujung tahun, macam mana pula kau orang punya tax dan zakat planning? Dua-dua ni kena bayar dan perlu di design sebelum 31 hari bulan Disember 2025. Cuba kau orang kongsikan pendapat atau soalan kalau kau orang ada benda yang masih tak faham lagi.